Buletin Agus 2022. Pelbagai aktiviti telah dijalankan dengan jayanya sepanjang bulan Ogos ini. Untuk makluman ibu bapa, SK Seri Serdang telah berjaya mengadakan Kemasya Sukan Tahunan kali ke-32 pada 28 Ogos 2022 yang lalu. Antara objektif utama kejohanan Sukan Tahunan ini adalah untuk melahirkan ramai atlet muda sebagai pelapis sukan negara pada masa akan datang. Berita seterusnya ialah program Rabies Anjuran Komuniti Setempat pihak UPM bersama SK Seri Serdang. Program ini dijalankan adalah untuk memberi pendedahan awal tentang penyakit berjangkit. Program ini melibatkan semua murid tahun 4 seramai 50 orang dan 10 orang pensyarah dalam bidang doktor veteriner. Berita selanjutnya, pihak sekolah memaklumkan bermula 3 September sehingga 11 September 2022 adalah cuti persekolahan penggal kedua. Bermula 12 September 2022, murid akan bersekolah seperti biasa. Segmen seterusnya. Assalamualaikum. Hi, how are you doing today, friends? Hi everyone, hope all of you are in good health. Today, we will be talking about the activities that have been done during August in SKSS. But before that, let me introduce ourselves. I am Amina, and she is Nur Amanina. Hi. We are from 6 Zuhal. Amina, we have such interesting activities during August, right? Yes, Amanina. During the 1st of August, there's a collaboration event between SK Seri Serdang and the Japanese School of Kuala Lumpur. Everyone had a great time. We learned cultures between Malaysia and Japan. Yes, the students of both schools really had a great time playing games, singing, and dancing together. We also had a collaboration program between Petronas and SK Seri Serdang. The name of the event is BOLD. It involves the level 1 students of SKSS. The chosen students were given a Samsung tablet on the 13th of August. Wow, a Samsung tablet? Thank you, Petronas, for the great program and congratulations for the selected people. That was a great event, wasn't it, Amanina? Indeed, we hope all of you enjoyed being with us and had a great time listening to our segment. Amanina, I think it's time for us to say our goodbye. Yeah, goodbye everyone and see you for the next event. Bye. Terima kasih kepada Amanina dan Amina atas segmen itu tadi. Untuk makluman semua, sekolah akan mengadakan dua program besar selepas cuti persekolahan penggal kedua, iaitu Majlis Penutupan Bulan Kemerdekaan pada 19 September 2022 dan Perkhemahan Unit Reuniform pada 23 hingga 25 September 2022. Saya akhiri Buletin SKSS hari ini dengan mutiara kata, anda akan kecewa dengan perkara yang tidak anda lakukan berbanding dengan apa yang anda lakukan. Sekian Buletin SKSS Seri Serdang.